Selamat sejahtera. Selamat Selamat sejahtera. sejahtera. Dah ready ye? Masa tunggu. Baru ada selamat sejahtera. 30. Baru ada 37 orang, separuh. Separuh eh. Tak apa, tak apa. Kami tunggu dululah. Nah, saya kongsi laptop. Oh, Misra kongsi. Lagi siapa lagi yang kongsi? Haryani dengan Zaidi kongsi tak? Kongsi, kongsi. Okay. Faizah dengan Yati kongsi tak? Dah masuk belum? Okay. Tunggu 5 minit lagi. Okay. Okay. Karim Temenung. Cikgu Nurayu dengan Cikgu Herozana berada. Noli, siapa yang belum mandi? Okey, saya rasa sekarang ceramah dah ada. Jadi kita mulakan dululah. Lagipun dah ada 51 orang. Dia orang akan masuk nanti slow-slow. Okey, oi. Boleh mula, oi. Ketua pun dah ada kan? Itu dah ada Nur Ayu dengan Sairul Zana, saya tak pasti. Saya dah WhatsApp, saya masuk. Okay. Suara suara oi tak nak, tak dengar. Oi, oi tutup suara ya. Eh? Good morning everyone. Ah, sudah dengar. Okay. So, good morning everyone, selamat pagi kepada semua. Jadi terima kasih kerana meluangkan masa anda untuk CPD kali ketiga. Dan tanpa membuang masa, kita mulakan CPD hari ini dengan slot pertama, iaitu yang akan di-present oleh Sharon Chong dan juga Sharon Lai. Sharon Chong Lai. Sharon Chong and Miss Liu Ching, betul tak? Yes. So yang tajuk tajuk dia adalah SWAT, right? Yeah, SWAT. Smart Writing Interactive Pad plus Visualizer for Education. Education, yes. So Miss Sharon nak mula dulu. Boleh. Dipersilakan. So selamat pagi semua. So saya akan present sebentar lagi. So sekarang saya share screen dulu. Lagi. Okay.
So, cikgu-cikgu boleh nampak slide saya dah? Belum. Belum lagi. Belum. Ya. Sebentar lagi. Okay. So, ini adalah tajuk hari ini. So, SWOT solution dia stand for lah, Smart Writing Interactive Pad for Education. So, pada hari ini saya akan introduce lah bagi session yang pertama, saya akan introduce SWOT Inking Tab plus Visualizer. So, Inking Tab adalah writing pad. So, cikgu boleh guna semasa guna laptop. So, Visualizer untuk boleh tunjuk, boleh rakam dan tunjuk printed material. So, nanti saya akan demo lah dua-dua produk ini. Okay, so yeah, ini first saya akan bincang lah mengenai hybrid classroom. So ini adalah all to all solution, online and offline solution. So Inking Tab dan Visualizer ini bukan semata-mata untuk PDPL. So jika kembali ke sekolah, produk ini soal Inking Tab dan Visualizer ini masih boleh digunakan. Okay, let's say, so ini PC cikgu, PC ini plus Inking Tab ini. So cikgu-cikgu cikgu boleh duduk di tempat masing-masing, boleh conduct dua kumpulan sekolah, dua kumpulan student. So yang kumpulan student di sini adalah offline, boleh hadir di classroom. So yang online ini PC, buka satu Google Meet, so bolehlah capai kepada student di online. So di sinilah online student. Okay, so benda-benda yang ditulis di writing pad ini boleh melalui projector panjang kepada main screen. Yang projector main itu display lah, main screen. Okay, pada masa yang sama, yang interface yang di laptop ini boleh sampai kepada student lah. Macam saya sekarang buat lah, share screen. Okay, yang ini faham tak? So yang ini plus satu kamera untuk rakam situasi di dalam classroom, so student di online juga boleh nampak lah. So ini adalah all to all solution, offline plus online classroom. Okay, so yang ini guna balik existing punya projector boleh, cikgu-cikgu dah ada PC guna balik, cuma add on ni saja Inking Tab. So boleh control dua kumpulan student, online dan offline. Okay, so saya teruskan. Okay, so apa itu SWOT Inking Tab? Sebenarnya Inking Tab ini adalah satu teaching tool untuk education. Dia sesuai untuk Windows 7 and above, dan juga dia boleh support Android. Okay, so cuma install satu installer saja. So dia memang senang untuk digunakan. Plug and play saja, USB cable, macam mouse sambung kepada PC. Dan dia punya kebaikan adalah cikgu-cikgu senang untuk buat annotation. Let's say saya buka PowerPoint, share kepada student, so saya boleh highlight. Okay, sekarang saya nak tengok tajuk pertama. Okay, so I Inking Tab. So saya boleh bulatkan buat annotation. Okay, so seterusnya. Okay, so yang ini SWOT Inking Tab, dia beza daripada brand yang lain. First adalah dia mata ini, pen ini boleh tukar kepada yang berdawat. So dia semasa cikgu mengajarkan, dia boleh ada dua cara. Sama ada tulis di atas kertas ini, dan pada masa yang sama tulisan di sini akan pancar kepada PC. So PC ini terus boleh buka Meet dan share kepada online student on screen. So inilah. So dia punya kebaikan adalah dia sangat sensitif. Tengok, biarpun saya letak satu buku atas Inking Tab ini, masih boleh detect, masih boleh tulis. Nanti saya kejap, nanti saya akan demo lah macam mana guna letak satu buku atas Inking Tab, masih boleh detect. Kerana dia sangat sensitif lah. Okay, saya next. So seterusnya, so saya akan bincang mengenai SWOT Inking Tab, dia punya feature. Okay, dia ada banyak shortcut key untuk satu klik saja terus boleh buka software. So dia ada contoh di sini So dia ada shortcut key untuk Microsoft Office. So boleh buka PowerPoint, Excel file ataupun Word dengan satu klik saja, satu button saja. Okay. Dia juga banyak untuk video conference apps lah. So contoh saya ada Google Meet, PC saya dah install Google Meet, Team, Webex ataupun Zoom.
saya tekan saja button di InkinCAD ini, terus boleh buka launch saya punya software. Okay, so yang InkinCAD ini dia juga ada built-in whiteboard function. So dia senang untuk switching. Let's say saya sekarang present PowerPoint. So mungkin yang PowerPoint sini tak ada ruang yang banyak untuk saya buat penerangan ataupun bagi example. So saya terus boleh guna InkinCAD punya whiteboard function, tekan saja. So saya terus boleh sampai ke whiteboard function. So dengan guna whiteboard sini, saya ada banyak ruang dan dia adalah unlimited page lah. So mungkin sekarang adalah page pertama. So saya boleh add. Okay, ini page kedua. So mungkin page kedua ini, okay, saya nak greeting sikit, saya nak boleh tukar background. So let's say saya, okay, nak greeting. Okay, mungkin saya nak tulis selamat. Okay, hari raya. Okay, so sekarang saya guna dalam whiteboard function. Then dia senang untuk buat switching. Let's say saya nak switch kepada PPT. Close saya punya whiteboard terus sampai kepada PPT. So dia senang untuk buat switching. Then tu habiskan masa cikgu boleh continue untuk present lah. Let's say saya nak pergi next. Saya boleh pergi next button saja. Okay, next. Okay. So ini adalah permukaan slide InkinCAD. Dia ada dibahagikan kepada beberapa bahagian. So sebelah yang pertama ini adalah untuk virtual whiteboard. Yang tadilah saya switch kepada satu ruang yang lebih banyak untuk tulis. So itu virtual whiteboard. Dan dia juga ada shortcut key untuk control PowerPoint PPT. Macam sekarang lah, saya boleh buat annotation, saya boleh pergi next dan pointer. Okay, so dia juga ada yang ini, Windows System Function. Let's say untuk saya control volume, nah macam ada guna mouse punya function, scroll up, scroll down, minimize, saya boleh guna InkinCAD ini, terus boleh guna dah. Okay, dan dia juga ada shortcut key untuk Microsoft Office Office program. So, sama ada saya nak buka Word, Excel, PowerPoint, Microsoft OneNote, Whiteboard. So, saya semua boleh klik di sini saja. Dengan klik ini, terus launch lah. Nanti saya akan demo. Okay. Yang bahagian yang lima ini adalah untuk video conference on online learning with education. So, let's say PC saya ada Skype, Teams, Mix, WebEx, Zoom. Tekan saja. Kalau saya nak buka Meet, saya tekan M saja. Terus boleh auto-run saya punya Meet application lah. So ini adalah InkinCAD interface. Okay. So yang ini adalah untuk control PPT punya software. Icon ini. Okay. First boleh buka file. Okay, macam mana? So mungkin sekarang saya akan tukar kamera kepada yang visualizer kamera untuk tunjuk ini. Okay. Sekejap lah. So cikgu boleh nampak tak InkinCAD ini? Boleh kan? Okay, so saya continue dulu. Okay. So pertama, dalam InkinCAD ini, so sekarang fokus kepada bahagian ini, PPT. Okay. So boleh kan? Boleh saya sambung? Ataupun ada cikgu-cikgu yang ter-on? Testing? Putri, wow. Okay. So yang icon pertama yang menulis file icon adalah semasa saya present full screen, saya juga boleh pilih file kedua. Okay, let's say saya habis chapter pertama. Okay, habis chapter pertama. Saya nak kembali kepada chapter kedua. Saya cuma pilih ini saja. File icon, tekan saja. Dia terus boleh buka di sini. Open file. So let's say saya nak pergi yang chapter 2, saya pilih saja dan tekan open. Okay, so ini adalah icon pertama file.
So ikon kedua ini untuk close lah. Let's say saya dah habis presentation, saya nak tutup PPT saya, saya tekan ini. So kebanyakan cikgu adalah guna pen tool ini. So macam inilah saya boleh highlight, boleh buat focus point. So ketiga adalah pointer, yang ini adalah kelima adalah eraser. Eraser saya boleh padam semua annotation yang telah ditulis lah. So macam ini. Padam. Okay. So yang in, next, yang last sekali adalah untuk pergi next slide ataupun previous slide lah. Macam sekarang saya pergi next slide macam ni. Okay. So yang built-in whiteboard ini, dia boleh ditulis lah semasa online ataupun offline. Okay. Cuma cikgu-cikgu pilih macam buka present screen, share screen kan, boleh buka boleh buka whiteboard ini untuk penulisan lah, tulisan untuk buat discussion, untuk online classroom. Okay. So paper to screen, boleh tulis di atas sini. Then terus boleh present dah. Okay. So yang semua annotation yang tulis di atas whiteboard ini boleh disimpan sebagai hard soft copy. Sama ada nak simpan save as JPEG format ataupun PPT format. Okay, kejap nanti saya akan sharing lah macam mana simpan annotation di ni whiteboard. Okay, so pen nib ini dia juga boleh tukar lah. Tukar dia punya pen nib kepada yang berdawat. So senang cikgu cikgu untuk buat tulisan lah. Dan dia punya pressure sensitive sangat tinggi. 4096 pressure level. So saya letak satu, let's say sekarang saya letak satu buku di atas permukaan swipe inking tab. So saya masih boleh detect, saya masih boleh tulis. Okay, so yang pen ini kena charge lah. So dia guna kabel yang dibagi, USB kabel untuk charging lah inking pen ni. Okay. Okay, so dia inking tab design, so dia later coating punya pembukaan. Okay, so dia memang ringan lah dan simple. Okay, look professional design dan very light lah, dia tak berat sangat, so easy to carry. Okay. So seterusnya, okay. So dia memang lah swipe inking tab ini sesuai untuk online learning, kerana dah lepas share screen kan, dia memang macam guna PC sendiri. Tak payah extra IT knowledge yang sangat tinggi. So be frank lah, banyak cikgu-cikgu yang menggunakan swipe inking tab ini, tak payah technical, tak payah banyak itu knowledge IT yang sangat tinggi. Kerana normal macam guna mouse saja, plug and play, sambung USB kabel terus boleh guna dah. So dia punya kebaikan adalah dia boleh buat writing lah, writing. Dan tulisan ini terus boleh sampai kepada online student. Okay, share with your whiteboard. Okay. So yang ini dia ada satu extra function semasa meeting. Okay, meeting. Dia boleh support 4-to-1 user. Okay, maksud ini adalah okay, so mungkin ini PC. 4 inking tab ini boleh sambung kepada PC ini untuk control dokumen yang sama. Let's say sekarang meeting yang mungkin sambung kepada projector. Okay, so 4 user ataupun management boleh bagi idea tulis di atas ini. Tulis komen ataupun idea lah. Cadangan tulis di sini. So tak payah pergi papan putih sana untuk buat tulisan lah. Share dalam screen yang sama, then dia akan auto split screen. So contohnya user pertama dia ambil color warna merah, so dia akan auto split color. Mungkin user kedua color adalah kaca hijau ataupun biru lah dan seterusnya. So yang swipe inking tab ini jika semasa offline meeting kan, so dia boleh offline. Tak ada internet masih boleh pancar lah, boleh tulis punya. Okay. So setakat ini cikgu faham dah? Ada apa sebarang pertanyaan mengenai swipe inking tab?
ada tak? Ataupun saya terlalu cepat sangat? Faham eh? Okay, so saya teruskan. Okay, yang inilah. So kalau student nak buat collaboration classroom juga boleh. Empat inking tab ini sambung kepada PC, yang ini sambung kepada projector. Juga boleh guna macam inilah. Semua dengan add-on satu USB hub. Dan boleh semua student boleh buat discussion, group discussion lah. Okay. So sekarang saya nak demo sikit, so saya akan tutup share screen ni. Okay, discuss. Stop. So cikgu-cikgu boleh nampak kan? Nampak saya punya kamera? Okay, nampak kan? Okay, sekarang kan saya nak tunjuk dalam box inking tab ini, dia ada beberapa item. Okay, first adalah dia mempunyai ni, pen box ni. Okay, so sekarang saya nak tukar. Macam mana tukar ni, mata ini stylus pen. Yang sekarang adalah digital punya, tak ada, tak boleh tulis lah, tak ada ink punya. Okay, so macam mana tukar? Di sini dia akan ada satu clip ini. Okay. So cara ini sangat senang aja. Dia ada satu clip. Okay. Tangga saja. Okay. So lepas tu saya berganti yang pen nib yang berdawat ni. Yang grey color. Okay. Lepas tu saya masukkan saja. Okay. So sekarang saya boleh guna inking tab punya paper. Yang ini juga dalam box lah. So dia ada dalam ini, swipe box ini, swipe inking tag box ada inking paper ni. Okay. So let's say. Okay, saya buka muka baru. Okay, so saya pergi nak present dulu. Share screen sekejap. So dia serentak. Serentak. Benda yang saya, ayat perkataan yang saya tulis di sini. Lepas saya share screen, cikgu-cikgu juga boleh nampak. Ada tak? Okay, so saya buka whiteboard function. Okay, mungkin saya pergi next. Okay, so sini, okay, saya boleh tulis. So hari ini saya akan bincang tajuk, okay, swipe, inking, tab plus visualizer. So dua produk ini sesuai untuk online and offline O2O solution. Okay, so serentak lah benda yang saya tulis di sini. So cikgu-cikgu di online Google Meet sana juga boleh nampak. So ini adalah dia paper to screen. Dia ada hard copy, yang kertas ini boleh disimpan lah. Okay. So yang kertas ini bukan sahaja mesti guna inking tag paper lah. Let's say yang ini dah habis kan, so saya boleh guna A4 paper ataupun mahjong paper juga boleh ganti punya. Dia tak semestinya mesti guna balik inking tag paper ini. Okay. So let's say yang ini untuk macam beginner, cikgu-cikgu kan masih tak mahir mata nak tengok screen laptop ini tulis di atas paper ini. So dia, cikgu boleh nampak lah. Tengok di bahagian kertas ini, writing pad sini, masih boleh ajar, masih boleh buat annotation. Okay. So sekarang saya tukarlah balik kepada yang digital. Okay. Pen nib ini sama. Sama macam tadi. Tanggalkan guna klik ini. So masukkan yang digital yang hitam ni. Yes? Okay. So dalam box ini dia ada dua extra yang digital. Dia extra, so satu yang berdawat. So dia ada tiga pen nib lah. Pen nib yang extra. Okay. So seterusnya saya pergi whiteboard sini. Okay, so dalam board ini dia boleh ada beberapa color untuk dipilih lah.
Contoh saya nak warna color merah ada, hijau ada. Wow, manja. Okay, biru pun ada. Okay, so dia boleh add lah. Add banyak pages. So ini add page keempat. Dan dia juga boleh tukar background boleh. Let's say saya nak black color boleh. White color adalah default punya. Ataupun saya nak green color. So dia ada tiga color untuk pilih lah untuk background color. Okay. So selain daripada break, dia juga boleh insert gambar. Okay, let's say saya nak insert gambar, saya tekan ni saja. Insert ini. Okay, so saya pilih gambar di laptop saya. Okay, let's say saya nak pilih satu gambar. Okay, let's say ini newsletter. So, saya boleh insert gambar. So, sebenarnya ini semua annotation saya yang tulis di inking tab ini, yang di whiteboard sini, so saya boleh simpan. Okay, boleh save as JPEG ataupun PPT. Dan last kali adalah untuk save sebagai Morgan file. Okay, so apa bezanya antara tiga format ini? Okay, so untuk JPEG file PPT ini senang untuk cikgu send kepada student. Okay, dia sebagai JPEG lah. So sama ada cikgu-cikgu boleh share melalui Google Classroom ataupun WhatsApp. So PPT juga sama. So Morgan file ini cikgu masih boleh edit. So ini semua tak boleh edit lagi lah. Okay, so contoh saya save. Okay, save sebagai PPT dulu. So save PPT, dia akan save page pertama sampai ini. Page sekarang, page kelima. So page kelima. So saya save lah, contoh saja. So saya save. Okay. Terus ini saya boleh tulis saja, okay, SMK, tekan nanas, okay. So saya tulis satu. So sekarang saya nak save sebagai PPT, saya dot PPT saja. Lepas tu saya save. Okay, so lepas save kan kerana dia nak save page 1 hingga 5, mungkin nak ambil beberapa saat lah untuk buat save ni, save folder. So lepas dah save kan, dia kembali ke page pertama. Maksud tu dah done. Okay, so saya pergi close. Okay, pergi saya punya desktop sini. Okay. So saya pergi sini, whiteboard function, double click saja. So nampak dah. So sini akan save lah. Page 1, 2, 3, 4, 5. Dia akan save semua annotation dalam slide ni whiteboard ni sebagai PPT. Okay. So faham tak cikgu? Yang ini dia sangat senang aja. Tekan satu button out. So yang ini semua training kan, kami akan provide training, online training. So ajar step by step cikgu macam mana guna setiap icon di atas pembukaan inking tab ini. Okay, whiteboard function. Okay, so yang atas ini boleh nampak dah. Next. Ini untuk control whiteboard punya. Whiteboard. So ini page kedua, page ketiga, page keempat ni lah. So saya boleh tengok balik. Okay. So yang Morgan ini boleh edit. Okay, so let's say saya nak save kepada Morgan. Saya tekan saja save. Okay, so sini saya nak simpan di desktop. Okay, so sama. Saya tulis SMK pekan nanas. Okay, dua. So saya save kepada Morgan, saya tak payah .jpg ataupun .ppt. Saya save macam normal file. Normal tajuk file nama. Saya save saja. Okay, so lepas tu mungkin hari kedua saya whiteboard ini dah clear dah. Whiteboard yang baru. So saya buka ini aja, nampak tak folder ini, log page. So saya buka. So saya pergi desktop saya. So cari file hari ini lah, SMK pekan nanas dua. So saya buka. Okay, so dia masih boleh lah. Boleh nampak apa yang ditulis dan saya masih boleh add. Let's say saya nak add page ke-6,
So saya boleh tulis lah. Mungkin sekarang saya ajar bahasa Melayu. So saya boleh tulis. Okay. So ini adalah salah satu function, whiteboard function. So dia boleh simpan save lah semua annotation ini. Dan dia juga dalam slide inking top, slide inking tab ini, dia ada satu extra function lah yang cikgu sangat kerap pakai punya, panggil annotate function. Yang annotate function ini dia boleh guna di mana-mana permukaan. Dia boleh on screen annotation. Okay, yang ini on screen annotation, let's say cikgu buka YouTube. So saya boleh stopkan video tersebut dan saya boleh terus buat annotation bagi penerangan atas video ini. So let's say saya tunjuk satu video. Okay, saya pergi YouTube. Contoh YouTube Iwan. Okay, so nampak tak sebenarnya dalam YouTube Iwan website channel ini ada banyak tutorial. Let's say macam mana guna inking tab bersama dengan whiteboard, macam mana gunakan bersama dengan Microsoft Office dan PDF semua di sini. So let's say saya tunjuk satu video. Okay. Macam ni. Let's say saya nak buat on-screen annotation. So, saya play satu video. Okay, lepas tu, nampak tak inking tab ini? Saya tekan ini baris yang inking tab ini, yang biru ini. Saya tekan ikon pertama, annotate. Ni, annotate function. Saya tekan saja annotate ini. So, mungkin tekan annotate, dia terus sampai kepada whiteboard. So, ini ada tulisan banyak kan? Saya clear saja, clear ink. Okay, lepas tu saya mungkin nak guna pen ni yellow color. So, saya boleh highlight tulis. Okay, ini adalah swipe inking tab. So, boleh guna swipe inking tab untuk buat on-screen annotation. Okay, so saya, lepas tu mungkin saya nak switch kepada yang YouTube, YouTube sana. Saya tekan ni saja, close button. Then, saya boleh control saya punya PC dah. Control YouTube, then continue, play video. So dia dengan satu klik saja. Let's say saya nak on screen annotation, saya tekan annotate function. Let's say saya nak kembali kepada YouTube saya, saya closekan whiteboard saya lah. So dua ikon ini boleh switch lah. Okay, senang untuk buat switching. Okay, so lepas ini saya tunjuklah, dia juga boleh compatible dengan Microsoft Office. Okay, let's say ini latihan ini cikgu-cikgu yang share kepada saya. Let's say ini saya buka, saya tangkap gambar dan paste kepada Word. So saya boleh guna pen. Lepas sambung kepada swipe inking tab, dia akan tunjuk, nampak tak pen ini. So saya boleh pilih pen ini, saya terus boleh marking. Okay, let's say ini. Okay, ini adalah tingkatan satu, ini pendidikan seni visual. Okay, tajuk 6. Okay, so saya nak bincang soalan pertama. Okay, bulatkan jawapan yang betul. So, dalam sebuah catatan pemandangan, contohnya jawapannya adalah A. Ilusi akan menghasilkan ruang. So, nampak tak saya senang untuk buat perbincangan? Mungkin, okay, ini kedua ada apa? Okay, mungkin jawapannya adalah B. Okay, so ini betul, ini betul. Kalau salah, saya terus boleh bagi jawapan yang betul. Okay. So semua annotation ini saya boleh save saya punya marking ini, then saya boleh return kepada student. Okay, macam mana save? Tenang aja, pergi file sini, save as. Dia juga save this sebagai word format lah. So ini saya tunjuk example, mungkin ini student pertama, student one. Saya bagi nama lah. Okay, so saya save. Okay, so ini saya dah panggil. So, nampak dah ini student one. Okay. So, inilah cikgu student yang terima ini dapat tahulah apa yang betul, apa yang salah. Okay, ini adalah untuk Word format. So, PDF juga boleh. Okay, let's say saya nak bincang past year question. So, saya buka PDF. Okay.
Mungkin cikgu-cikgu bukan semua cikgu guna Foresight Reader lah. Mungkin guna Adobe ataupun software yang lain untuk buka PDF format. Tak apa. Janji pergi cari comment icon ni. Lepas tu pilih pen, terus boleh on screen lah. Juga boleh buat ini catatan ataupun marking. So saya pergi next. Okay, ni saya boleh drag. Okay, mungkin saya nak fokuskan di sini container A, B dan bagilah marking ni juga boleh. So dia boleh compatible dengan Microsoft Office PDF. Asalnya semua application ni ada function, pen function, pencil punya function, so dia boleh guna bersama dengan swipe inking tab lah. Okay, so setakat ini cikgu ada apa pertanyaan tak? Ada tak? On-screen annotation, sebenarnya dia ada banyak lagi feature lah. Okay, sekarang, okay, so saya fokus kepada yang bahagian Windows ini. Okay, Windows ini. Okay, let's say sekarang saya semasa nak buat presentation, saya nak buka Word punya Word file, saya tekan saja ini W. Dia teruslah auto launch saya punya Word. Okay, let's say sekarang saya ajar account, saya nak buka Excel, saya tekan ni aja, X ni. Then for Excel format, Excel file, terus buka. So let's say saya nak PPT, dia akan buka lah. OneNote, ataupun let's say saya nak buka Zoom application, saya guna pen ini, tekan saja icon ni. Ya, dia akan teruslah buka Zoom ini. Okay, jika saya nak tutup, saya juga boleh guna inking tab ini untuk control window. Saya boleh minimize, saya boleh tutup. Ini saya pun boleh tutup. Semua ini berada di permukaan swipe inking tab. Ini saya boleh tutup lah. So saya juga boleh adjust volume. Tekan ini saja boleh adjust volume. Okay. So ada apa soalan tak? Saya tengok chat dalam sana. Okay. So seterusnya. Okay. So jika tak ada soalan untuk swipe inking tab, saya akan teruskan kepada produk kedua. Nama ini adalah swipe visualizer. So sekarang saya start pertama saya dah guna swipe ini, swipe visualizer ini untuk tunjuk inking tab. Okay. So lepas ni okay, saya akan full screen dulu. Okay. So yang swipe visualizer in model ini senang untuk buat scan. Okay. Dia boleh scan dokumen ataupun foto dengan satu klik saja. Nanti saya akan demo. Dia boleh buat presentation. Mungkin saya nak buat live 3D object, nak tunjuk eksperimen. So saya boleh guna visualizer ini. Dan printed material, mungkin saya ada majalah ataupun buku rujukan, saya nak share kepada student. So saya boleh gunalah swipe visualizer ini. So dia punya spek agak tinggi. Dia adalah 8 megapixels. So dia punya dia size ini boleh rakam lah besar up to A3 size. Drawing paper lah A3 size. Okay. So cara-cara untuk sambung senang aja. So cikgu-cikgu dah ada PC sendiri. So swipe inking tab sambung kepada PC, laptop ataupun desktop boleh. So visualizer ini juga sambung kepada laptop dengan USB kabel. Okay, let's say saya kembali ke sekolah. So laptop ini sambunglah HDMI out ataupun VGA out kepada TV ataupun projector. Okay, so inilah visualizer. Sekarang saya dah guna inilah untuk tunjuk inking tab ini, permukaan ini. Okay, so rupa visualizer ini simple saja, L shape ini, dan dia sangat ringan lah. Dan dia juga ada lighting di sini. So dia ada 4 mode lah. So dia adalah 8 megapixels, dia boleh capture up to A3 size. Dia juga senang untuk buat recording dan dia punya quality sangat jelas. So dia boleh rakam muka, suara, dokumen ataupun screen lah, desktop screen dengan satu button saja. So dia juga boleh support barcode, mungkin korporasi
pasti juga boleh gunalah untuk scan barcode dia terus kepada Excel format senang untuk buat dokumen simpan lah, rekod-rekod. Okay, dia juga support OCR. Okay, maksud OCR adalah, let's say saya tangkap satu gambar yang banyak tulisan, so dia akan change kepada OCR. So OCR ni saya boleh edit. Let's say saya gambar kepada format Word, contoh saya JPEG pergi format Word. So dalam sini saya boleh edit lah. So saya boleh typing punya. So dia memang handy lah. Cuma memang senang untuk connection. Cuma guna USB kabel saja. Okay, so ini adalah SWOT visualizer. Visualizer. Okay. So saya seterusnya. So dia ada banyak software. Nanti saya buka lah. Dia ada function untuk barcode scanning. So boleh boleh scan dokumen. Dan dia ada satu function lah. Saya ingat sangat bagus sebenarnya adalah auto scanning. Dia ada 5 saat. Contoh saya nak swipe lah. Slip kepada next page kan. So saya swipe saja. Dia terus 5 saat. Dia akan tangkap gambar. Dan saya pergi page kedua. Dia akan juga lah auto 5 saat. Dia akan tangkap scan lah. Scan dokumen. So dia juga boleh support name card. Okay, yang banyak cikgu gunalah adalah dua sajalah untuk dokumen untuk swipe camera ini. Satu untuk scan dokumen, buku rujukan ataupun latihan dan visualizer. Dan ini sangat dua inilah penting. Yang lain punya mungkin korporasi lah akan guna barcode function lah. Yang lain cikgu-cikgu akan guna ini ataupun OCR function. Nanti saya akan tunjuk. Okay. Saya terus kembali buka interface visualizer. Oh, kejar. Saya akan tukar kamera sekejap. Okay, so sekarang saya sambung kepada visualizer software interface. Okay, so mungkin nampak yang lain-lain. So saya ini tak boleh simpan dah. So sekarang saya fokus kepada visualizer ini. Okay, biasanya adalah untuk rakam dokumen ni. Okay, so sekarang saya guna yang ni dokumen function. Okay, dokumen function. So yang sini, nampak tak scan interval ini? So mungkin saya boleh guna repeat 5 saat. Okay, let's say sekarang saya ni unit 10. So saya nak scan semua unit 10 pembukaan ni. So saya tekan saja repeat. Then tekan start. So 5 saat dia akan okay, tangkap, terus scan. So mungkin saya nak ini. Okay, akan scan. So terusnya. Okay. Let's say saya dah stop dah. So saya cuba 3 ini. Okay, so saya boleh view balik. Okay, tak apa. Saya mungkin guna. Okay. So yang dia scan punya image setting lah. Guna original punya lagi bagus. Okay, let's say saya contoh lah. Yang tadi adalah saya guna black and white.
let's say saya nak print out, so saya boleh guna black and white punya format. Okay, let's say saya nak original punya, sama ada. Okay, dah tukar image setting. Juga saya repeat 5 saat. So sekarang saya start now. Okay. Okay, dan dia juga resolution juga boleh tukar punya. Okay, so saya stopkan dulu. So saya tengok balik. So inilah telah scan dan ini saya boleh fokus. Saya boleh zoom in, zoom out. Jadi saya nak zoom ini unit ketiga, saya zoom lagi. Okay. So ini untuk tunjuk dokumen lah. Okay, saya tunjuk lagi. Nak zoom. Zoom lagi besar. Okay, so saya boleh nampak lah dokumen. Okay, so yang ini senang untuk buat scan lah. Scan printed material di sini. Okay, so saya terus seterusnya kepada yang visualizer. Yang visualizer ini ada banyak feature lagi lah berbanding dengan dokumen. Okay, so yang ini, let's say saya nak tunjuk yang ini, sebelah sini, penulisan. Okay, so saya boleh guna zoom function. Okay, zoom, zoom, zoom. Okay, so saya boleh guna ni. Okay, so dia ada satu ini. Boleh nampak dengan jelas. Okay, saya boleh tunjuk ini. Nampak tak? Di sini. So, saya boleh guna. So, saya boleh fokus sekejap lah. Saya guna pen lah. Fokus zoom lah kepada satu gambar-gambar ini. Okay, let's say saya nak tutup. Saya tekan saja tutup. Okay, so ini saya boleh adjust. Saya boleh tarik saya tarik ini guna tangan. So saya juga boleh buat annotation. Let's say sekarang saya adalah ajar ini bahagian A penulisan. Okay, saya zoom lagi besar sikit. Okay. So, ini akan, tajuk hari ini adalah langkah-langkah keselamatan semasa melawat rombongan sekolah. Okay, so ini isi pertama, ini isi kedua, tiga, empat, lima. Okay, so semasa menggunakan dokumen visualizer, dia juga boleh buat rakaman. Okay, nampak tak ini? Dia boleh buat recording. Okay, mungkin saya nak buat recording, saya nak full screen dulu. Okay, full screen dulu. So, mungkin saya nak buangkan ni dulu. So, saya tekan record saja. Okay, so saya akan besar sikit lagi lah. So, mungkin tak nampak, saya besarkan sikit lagi. Zoom, zoom lagi. Okay. So, saya boleh tarik lah, guna tangan ini tarik bawah. Okay, zoom lagi. Okay, so sekarang saya nak buat buat sikit rakaman. So berdasarkan penulisan, tajuk hari ini adalah lawatan keselamatan semasa lawat rombongan sekolah. Okay, so student kenalah buat ayat berdasarkan gambar di atas. Okay, so selepas ni saya akan terus stop saya punya rakaman. Saya tekan stop saja. Okay, close. So, video yang dibuat ini akan simpan di sini. So, saya boleh buka balik. Double click saja. So, dia akan record lah zoom saya, suara saya. Jika saya buka kamera semasa offline, dia akan tunjuk lah. Juga-juga boleh buka kamera. Okay.
So dia akan record writing saya, marking saya dalam video ni. Okay, so dia senang untuk buat recording lah. Recording, screen recording juga boleh. Let's say saya semasa buka visualizer, nak buka video lain ataupun application lain, saya juga boleh buat recording lah. Okay, JPEG folder, OCR. Okay, saya nak tunjuk OCR ni sikit ni. Okay, let's say saya ada satu gambar. Okay. This is my admit. So saya nak tulisan ini. So saya open. So saya boleh crop dulu. Crop baik-baik pemahaman ini. So saya apply saja. Oh, export dulu. So double click. So dia terus akan simpan sebagai dokumen. Okay, saya edit. Okay, yang ini tadi scan punya. So OCR adalah lepas tangkap gambar. So saya boleh buat sikit editing di sini. Dia akan terus scan kepada typing word lah. Ini OCR feature. Macam ni. Okay, so so masih boleh gunalah untuk type. So, setakat ini tiga ada pertanyaan tak mengenai visualizer ini? Ada tak? Sebenarnya cikgu-cikgu kan fokus kepada tiga atau dua feature dulu, tak apa punya. So, saya boleh fokus ini. Okay, cikgu sama ada kena belajar lah macam mana guna foto, dokumen, visualizer, OCR. Empat feature sajalah. So cikgu-cikgu ada apa soalan dah? Kalau tak ada, saya akan teruskan kepada testimonial. Sorry yes. Miss Sharon, ada cikgu yes. Lee ada satu soalan. Kejaplah saya pergi. Okay, ada apa soalan? Kalau guna visualizer boleh guna software OCR tak? Tak boleh, kerana visualizer dia ada sendiri punya software. Oh. Yang tadi buka adalah interface visualizer software. Okay, okay. Yes. So dia mesti ada visualizer tu lah. Yes, mesti ada visualizer ini baru boleh guna lah. Okay. Boleh compatible. Okay. So ini, okay. Sekarang saya seteruskan lah dengan presentation saya. Continue. Okay. So ini adalah case study. Sebenarnya banyak customer lah, guru-guru ataupun lecturer dah telah guna Swag Inking Tab sejak last year. So ini adalah contoh-contoh lah. Ini kami terus delivery dan bagi training. Okay, so ini pengetua di SMK, ada yang di SJKC, so PK. So kami juga ada COD lah, delivery kepada customer lah. Dan provide training online dan offline. Okay, so ini juga guru besar, lecturer, kami boleh hantar lah. Hantar. Ini semua case study telah digunakan. Kebanyakan cikgu-cikgu yang telah gunalah. Feedback semua sangat bagus lah. First, senang untuk digunakan. Yang kedua, tak payah knowledge IT yang sangat tinggi. Cuma plug and play saja. Dan kami akan regular lah provide training.
mungkin setiap minggu satu kali. Jika cikgu masih tak mahir lagi, bolehlah join kami punya Google Meet. So kami akan provide training. So ini semua case study kami. Ada cikgu yang beli berapa unit. So yang ini delivery plus training. Kami juga ada bagi sekolah lah. Jika sekolah allow, kami boleh datang sekolah untuk provide offline training. Nah, ini semua tunjuk step by step. Okay. Okay, so advantage ini, okay. Sekejap lah. And so mungkin cikgu-cikgu boleh nampak lah banyak writing pad di pasaran. Mungkin yang susah inking tab ini harga akan mahal sikit. Okay, kenapa? So mungkin dia punya ada banyak feature yang pasaran punya inking tab tak buat perbandingan lah. So first dia ada built-in whiteboard function. Dia adalah unlimited page punya. So saya boleh add pages semasa saya guna swipe inking tab whiteboard function. Okay, so dia memang sangat user friendly. So dia boleh support Windows dan Android. Android Windows 7 above dah boleh support dah. So semalam saya provide training, ada cikgu dia telah beli beberapa ratus kan, tapi yang brand itu kan tak support Windows 10. So tak boleh support yang latest punya OS. So lepas beli pun tak dapat guna. Okay. So next lah, dia memang teknologi dan dia punya panic kan. Dia detect panic punya pressure. Kebanyakan pasaran punya kan dia detect pump ini. So dia akan bergerak-gerak, so susah untuk saya control lah. So kami juga provide warranty, 1 year warranty. Okay, so kami juga ada provide training lah, online training. Okay, so kami juga sangat fokus kepada after sales service. So provide training mesti punya, so juga ada provide warranty. So kami juga banyak video tutorial. Okay, jadi ini semua boleh bagi E1 YouTube channel untuk dapatkan. So step by step macam mana sambung, macam mana upgrade installer, dan gunalah cara-cara guna, boleh pergi YouTube channel E1 lah. Okay, so kami juga ada technical support. Let's say cikgu tak dapat macam mana buat installation kan, so bagi tahu saya saja. So technical saya akan guna TeamViewer untuk bantu cikgu buat installation. Okay, kami juga ada Telegram group untuk support. Jika ada ada masalah, boleh chat lah di Telegram group. So kami punya setiap part ini, pen box ini ataupun kabel-kabel ini senang untuk digantikan lah. So package ini. So website information, kalau nak more information mengenai swipe inking tab, boleh pergi e1.com.my untuk dapatkan lah information. So Facebook kami juga ada letak dah. Kita YouTube banyak video tutorial, boleh di share lah kepada cikgu-cikgu. So Telegram group, TeamViewer. So dalam swipe inking tab box ini ada beberapa item. Okay, first adalah ada inking tab ini. So kedua ada pen EML color spec ini yang saya sedang gunakan lah. Pen ini, so dia juga cara-cara sambung mesti menggunakan ini USB cable. Yang sini sambung kepada inking tab. Yang USB ini sambung kepada PC. Macam ni saja. Okay. So yang keempat adalah dia juga boleh support kepada smartphone. Android lah. Android smartphone. Okay. Dia boleh sambung sama ada kepala dia adalah Type-C ataupun USB on the go. Dia boleh terus sambung kepada handphone. Dia macam ada stylus pen lah. Okay, so seterusnya adalah pen nib. So dia ada extra pen nib, dua yang plastik yang hitam ini, yang digital punya, satu yang berdawat ink, yang ink pen nib. Okay, so dia juga ada provide inking paper. Dan last sekali adalah pouch ini. Ini pouch, senang untuk saya bawa di mana-mana lah. So jika saya setiap nak bawa ke mana-mana kan, saya cuma nak ini pen, kabel ini dengan pouch ini. So saya dah boleh bawa lah. Okay, so yang lain-lain punya boleh simpan dalam kotak ini. Okay, kotak ini. So sekarang ini ada apa soalan tak?
Cikgu-cikgu ada soalan untuk nak tanya? Sorry ya, Sharon. Yes. Boleh kami tahu ke berapa harganya? Boleh, tak ada masalah. Okey, dia macam ni. Kalau satu unit lah untuk site inking tag ini, dia adalah 438 per unit. Jika beli secara bundle lah, kami akan diskaun lagi lah. So, bergantung kepada sekolah lah. Sorry, jadi bundle you mean at least kena berapa ya? 5 unit. At least 5 unit. Yes. Dan kami akan terus post kepada GDEX lah. Kami akan guna GDEX company dan terus sampai kepada sekolah lah. 5 unit. Okay. So, katanya temporarily tak ada soalan lagi. Tak ada soalan lah. Yeah. So, yeah. Sharon can continue. Okay. So, tadi saya dah bincang dua produk lah. Satu adalah soal inking tape, kedua adalah visualizer. So next, last kali saya akan sharing mengenai soal kamera. Yang soal kamera ini boleh guna semasa buat assembly ataupun event. Okay, nanti saya akan show Sikit aja. Okay. So saya teruskan PowerPoint. Okay. So boleh nampak kan PowerPoint saya. So seterusnya saya akan sharing Green Studio Solution. Yang Green Studio Solution ini ramailah sekolah minta solution ni. Okay. Mungkin ada gangguan sikit. Okay, so saya continue So Green Studio ini nanti sekarang saya di office ini saya dah set up, nanti saya akan tukar kamera kepada side camera lah. So boleh nampak view ini. So dia punya, eraser sikit. So dia sebenarnya set up sangat senang aja. Cuma letak satu side camera. Side camera, dan belakang sini ada satu green screen lah. So dengan ini saya boleh senang untuk buat tukaran lah. Ini virtual background. Okay, so lepas ini guna satu PC, saya boleh buka Google Meet ataupun saya nak stream ya live YouTube ke live Facebook juga boleh. So let's say ini adalah assembly meeting. So cikgu-cikgu student tak boleh kumpul dalam satu tempat kan. So mungkin student di classroom buka saja laptop sini boleh nampak assembly ini. So let's say ini adalah pengetua PK ini. So semasa mereka bagi notis lah, so dia boleh rakam. Dan dia punya kebaikan adalah dia boleh set angle. Let's say sekarang pengetua yang cakap, so saya crop lah sudut pengetua sahaja. So mungkin sekarang PK pertama nak buat ni penceramah sikit, so saya boleh crop sini macam ni. So dia akan anggap sudut lah, sudut PK satu. Okay. So yang ini adalah konsep lah untuk Green Studio. Okay. So sebenarnya swipe camera ini ada beberapa jenis lah. Yang simple punya direct USB cukup. So kabel ni USB swipe camera ini sambung kepada PC dengan USB kabel saja. So USB kabel ini dia ada ada beberapa jenis. Ada yang 10 kali ganda, optical zoom. Okay, so dia juga ada 20x lah optical zoom. So dia adalah full HD. Okay, so input dia ada beberapa port. Dia ada USB port, HDMI dan LAN port. Yang biasanya pasaran USB kamera dia cuma ada satu USB port plus LAN saja. So swipe camera ini ada 3 port. Dia ada USB, HDMI dan LAN. Okay. So yang swipe camera ada PDZ camera. Nampak tak? So dia boleh pan ini lebih daripada 170. Sebenarnya dia boleh
340 lah. Dia pusing sampai belakang. Yang ini view ini boleh pusing sampai belakang sini. Okay. So tip adalah up and down lah, up down sini. So dia boleh tegak sampai ke 90 darjah. Okay. So dia juga ada SDI lah. Kalau guna SDI mesti ada satu extra lagi lah, kerana SDI ni tak dapat direct kepada PC. Dia spek lebih kurang sama aja. Tapi dia ada add-on sikit lah. Ini 12 lah. Optical zoom dan juga full quality. So cuma input sini dia tukar lah. Yang tadi adalah USB, sekarang SDI. Belakang sama ada HDMI, ada LAN cable. Okay, so teruskan, saya akan pass kepada, ini adalah case study lah. SMJ Chan Hua adalah menggunakan suara inking tag ini semasa event ni pentas lah. Okay.